Hai guys, Assalamualaikum. Okey, kali ni saya nak kongsikan tentang NMAX, cara untuk betulkan masa. Okey, kalau tengok dekat sini, masa dekat sini saya nak betulkan. So, kalau perasan dekat sini ada button select dengan reset. Sekejap select ni nampak? Nampak tak? Itu button select dan juga reset. Okay, tengok masa ni. Kalau nak betulkan masa, kena tekan serentak select dengan reset ni secara serentak. Tekan serentak, okay. Okay, nampak tu nombor 7 tu, masa tu dia dah berkelip. So, kita dah boleh edit lah. So, untuk betulkan masa ni, tekan reset. So, dia akan ni lah bergerak. So, sekarang pukul 7. Sekejap Okay. Sekarang 7.26. Okay, saya nak betulkan minit. So, untuk nak betulkan minit pula, tekan balik select. Dia akan pergi ke sini lah. Dia akan berkelip dekat sini. So, tekan balik yang ni. 7.26 minit. Kemudian nak hilangkan dia punya kelip-kelip ni, tekan balik select. Tekan select ni balik. Tengok, dia dah hilang dah. Dia dah tak berkelip. Okay, so itu cara dia untuk betulkan masa dekat motor NMAX. So, saya rasa ini saja kot daripada saya. Terima kasih. Bye.